seperti saya sebut tadi, NGO tak berkuasa untuk uh, membuat reformasi lah. Hmm. yang uh, akan berjaya mereformkan sistem kita ialah Kerajaan pemerintah ha, jadi tumpuan kami ialah kepada Kerajaan pemerintah sama ada mereka datang uh, dan mereka faham ataupun kita bentuk saja uh, apa tu, pemerintahan baru ha, itulah sebabnya buat masa ni kami nak panjangkan maklumat ni kepada semua orang supaya rakyat yang menuntut perubahan ha, itulah, jadi tak timbul lah raja tapi yang, yang yang boleh buat ialah Kerajaan pemerintah okay. Uh, Haji dah dalam Islamic Banking lah Bu yeah boleh tak lagi kursi apa impak yang kita boleh ukur mm -hmm. sejauh adanya perbankan Islam ni uh -huh. bukan impak di atas kertas saja impak yang betul-betul mengubah kehidupan uh -huh. um. Okay. okey dia uh, saya pernah bercerita ni sejarah bank Islam ha bank Islam dia ditubuh oleh masa tu uh, Bumi Putra Kongres tahun 1970 menuntut kerajaan Malaysia menubuh bank Islam ha? Pada masa tu ada seorang uh, tokoh ekonomi yang bekerja bank Bumi Putra Arwah lah Dr. Halim Ismail nama dia ha? Dr. Halim Ismail ni lalu lulusan uh, pondok di Kedah dan juga PhD dari Cambridge yeah? Jadi dia pun panggil beberapa kawan dia, 4-5 orang, mereka pun bentuk satu kedai kerja. Kedai kerja untuk tubuh Malaysia. Jadi letaklah. Ha, itu, kedai kerja itu kepada Perdana Menteri. Saya tak nak sebut siapa lah. Tapi boleh teka lah siapa lepas itu. Ha. setahun lebih lah, tak bergerak Tak bergerak jadi mereka pun pergi lah. Jumpa, sekretari dia ambil balik. Ha, sekretari dia tanya, pasal aku nak ambil balik kedai kerja ni? Oh, kami nak pergi jumpa Tok Guru Hadi dengan Tok Guru Aziz. Ha, dia pergi lah. Dia pergi. Surat so, lah. kepada Tok Guru Hadi, Tok Guru Aziz. Besok, Tok Guru Aziz umum. Kalau PAS memerintah, so kami akan tebuh bank sampai pertama. Ha? Boleh yang dapat terus. Tak ada yang dapat target datang ikut. Bagi-bagi-bagi. Duit, diserah. Dan tubuhlah Malaysia. Okay, tahun 1983. Dan saya dipahami bahawa asal kita kerja tu berdasar kepada mudarabah musyarakat. Kebanyakan ni. Ha, tapi, benda nanti kata-kata dah pergi. Hubung uh, chat dengan Negara <laughs> Mereka pun bawa. Mereka bawa ke Benegara. Benegara pun. What is this? Yeah. Dia tak suka. Dia suka hutang. But this is risky. Yeah, very risky. Bank of International Settlement was called. very risky. Buang je. Apa, timbul lah. All this debt. Hmm. So, yeah. so don't blame the original Islamic bank, They wanted to do the right thing, <laughs> but they were they were held back by, by certain people. So nah, soalan nanti apa kesannya? Satu apabila kita tinggal uh, riba, huh? kita tinggal riba, mana satu kebanggaan je lah kepada kepada Malaysia. Dan Antara apa trade finance? Trade finance ni lah pembiayaan perdagangan. Okay. Ha. Huh. Kami dapati masa di Bank Islam tu kami punya uh, trade finance, customer kami majority non-Muslim. Dia suka sebab apa? Kita beri LC, letter of credit. Letter of credit ni, apabila dia dapat jualan, dia, dia bayarlah balik. Kan? Hmm. Tetapi kadang-kadang dia sendiri dapat lewat pembayaran tu. Ha, pembayaran tu dia, dia, telefon. Dia telefon kami kata, we kami belum terima daripada pelanggan kami macam mana ni. Ha, kata, you have to give us a hibah, a gift. Kami tak boleh masalah, tak boleh charge uh, over the interest. You have to give us, anggap kalau tu Hassan, awak berilah kami. Hibah, kan? Ha, bila dia dapat duit, dia pun telefon lah. Okay, we have received the money i'm going to give you two checks one is the principal amount this is the feedback. how much is the correct amount kita pun bagi lah di pasaran kalau kita so dia dia orang suka sistem tu maknanya tak ada kami letak overdue interest be, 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 banyak berbelabal peratus lebih ramah uh, lagi ah ramah so those are kind of thing and then, contohnya uh, masa apa tu subprime crisis subprime crisis hmm. yeah. subprime crisis, yeah. crisis yang exactly. berlaku di amerika satu dunia uh, islamic asset management terselamat sebab mereka tidak sentuh investment subprime tu sebab tak tidak syarat compliant ha uh, jadi Kebaikan dia adalah, tapi ada yang lebih baik kalau dia aman apa yang dia buat oleh Rasulullah SAW. Kebaikan nak kata tak ada, yeah. tidak ada. ada. Cuma saya nak sebut lah, cuma saya nak sebut. We were the pioneers of Christian banking and it was not easy, yeah, not easy to for us to fight a two or three hundred year old industry. So we managed to get a foothold. We were hoping the new generation of leaders akan tak seniatkan perubahan Islam kami. Kami berjuang meletakkan ke perubahan Islam. Berjuang ke <laughs> bapak riba ni, letak baik. -baik. Kami berharap pemimpin baru tu tak seniat lah. Tapi nampaknya tak berlaku. Lebih dalam, dalam kepada that yang berlaku. So, dia kena dapat kembali kepada model asal yang nak dibawa oleh Dr. Uh, Abdul Halim. Dr. Abdul Halim. Abdul Halim Ismail, Ismail tu fokus kepada mutuara dan bahan Kita doakan yeah. uh, sahabat-sahabat kita di dalam industri perbankan Islam untuk look back at the original uh, mm. goal di mm. uh, Islamic Bank for set -up. Dan kita harap dapat perlahan-lahan secara berlaku mendekatkan diri kepada konti asal tu. InsyaAllah. Amin ya. Rabbal Alamin. Ya, apa -apa? Ada lagi soalan? Mungkin dah akhir. Hey? Kalau tak ada, saya tutup. Oh, you send me. Okay. Baik, uh, ada soalan lagi yang saya terima. Boleh tak dari bank beralih ke baitulmal konsep? bank tak selari total dengan Islam iaitu dari segi pinjaman dan pembiayaan baitul mal memenuhi syarat pinjaman dan pembiayaan Islam dari segi sunnah dan al-Quran. Baitul mal bermanfaat termasuk bukan muslim boleh juga harmonikan antara Islam dan bukan Islam. Secara asasnya adalah apa pandangan Haji tentang institusi baitul mal. Hmm. Yalah, kalau kita panjangkan apa yang berlaku di Madinah. Ya, yeah. ha, Madinah ekonomi dia diasaskan oleh mutaraba dan masyarakat. Yeah? It is just a development. So instead of a bank mungkin akan tertubuh satu investment house yang kutip uh, modal, yeah. kutip modal dan melabur modal. Ha. Jadi kalau bank tidak apa tu kalau kita ikut the, real progression dalam the Islamic system mungkin tak ada bank pun kan bank dia ambil deposit and then dia create money buat kalau kita extend daripada Madinah kemungkinan sekarang ni ada satu perumahan pelaburan yang besar investment house very big investment house yang kutip pelaburan dan melabur sekarang mungkin kita asset management tapi bos lah mungkin betul mungkin bank tak ambil alhamdulillah insyaallah Sahabat-sahabat, kalau seperti mana yang disebutkan oleh Adi Zahid tadi, kita ada lepas ni. ini bukan sesi kita mendengar, kita terkejut, kita marah mungkin, kita sedih mungkin. Tapi kita akan dipersoalkan tentang ilmu yang kita dapat pada malam ini. Ramai yang bertanya macam mana Ustaz kita nak tolong sahabat-sahabat uh, kita di Gaza. Hmm. Ini adalah salah satu cara. Walaupun mungkin tidak secara langsung. Tapi ini juga adalah satu perjuangan sahabat-sahabat. Di mana pun anda berada. Ini adalah satu perjuangan yang cukup besar. Ini bersama-sama dengan Allah Subhanahu SWT dan Rasulnya dalam pengumuman perang kepada riba. Ada dua pihak saja yang kita boleh sertai. Sama ada kita sertai pihak sama dengan Allah Subhanahu SWT dan Rasulnya. Ataupun kita berada dengan yang satu lagi. Tidak ada jalan tengah, tengah. Tidak ada pihak yang ketiga. Tidak ada neutral party di sini. Tidak ada kata, oh saya tidak mahu masuk campur. Saya tidak ada kena mana. Kalau anda seorang Muslim yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa InsyaAllah you know what to do. Anda akan tahu apa yang anda patut buat. Saya ucapkan terima kasih. Uh, Ribuan terima kasih Thank kepada Encik Zahid. Encik Zahid dan teman-teman di dalam MMJ. Saya menggalakkan dan saya menyuruh sahabat-sahabat untuk pergi ke website mereka uh, dan juga Facebook dan hadiri program-program yang mereka jalankan. Share, kongsi dengan kawan-kawan khususnya yang muda-muda uh, sebab perubahan tu insyaAllah berada di tangan generasi yang seterusnya. dan seterusnya. Uh, dan saya juga menyuruh sahabat-sahabat yang mengikut kuliah-kuliah saya macam-macam yang bersama dengan Sinan Kalam, yang asli Melayu dan sebagainya. Ini juga adalah satu topik besar yang harus kita fahami bersama kerana juga berkait. Uh, ramai yang tanya, Ustaz, kenapa orang nak belajar Islam ni dia tak sanggup untuk dalam tak sungguh untuk spend more time ialah ya, sebab mereka sibuk betul. Ada sampai yang bekerja dua, dua kerja, tiga kerja. lepas tu di Kuala Lumpur sekarang ni perlu double income baru boleh sebab saya dengar latest 7,000 one household. Kan berapa ramai yang seorang je kerja boleh cukup. So kalau suami bekerja, isteri bekerja, betul, -betul bila nak belajar, bila nak betul-betul mendalami -betul agama kita. Jadi perkara ni sangat berkait bahkan secara langsung dengan keberagamaan kita. Ya, jadi saya harap ada yang juga menyambut seruan ini. Let's do something about it. Ya, InsyaAllah Allah akan mengandari. Of course akan ada kesusahan, ada di sini, ada cabaran, ada penentangan. It's okay. That's part of struggle. Uh, Haji yang, you know, Uh, 70 ya, maaf, sudah 70, masih lagi giat, bersemangat untuk menyedarkan kita jadi selayaknya kita yang insyaAllah yang lebih muda untuk kita sambut dan kita teruskan perjuangan ini bahkan mungkin kita ganda nanti insyaAllah, yeah? bagi siapa yang nak uh, menyertai perjuangan ini boleh hubungi uh, MMJ uh, ataupun kalau sedang mungkin boleh hubungi saya dulu nanti saya salurkan <coughs> uh, kalau ada cadangan-cadangan, projek-projek yang merasa rasa uh, you nak buat, you nak konsultansi, you nak minta cadangan, minta nasihat insyaallah i think dia are willing mereka lah, sedia untuk memberikan nasihat uh, panduan mereka insyaallah amin rabbal alamin saya juga terima kasih kepada semua yang uh, mendengar semua kita bertemu lagi dalam podcast yang akan datang saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh